lagu dia berbahasa Melayu. Okey, lagu dia bahasa Melayu. Lagu dia segala puji kan bagi Allah Tuhan sekalian alam. Okey. Mana kalimat puji? Alhamdulillah, Al-Alamin ke, Ar-Rahman ke. So I nak you faham satu-satu. Contohnya Alhamdulillah, segala puji. Segala puji. So bila you tahu Alhamdulillah segala puji, okay. So I nak you faham setiap kalimat yang you sebut, okay. Alhamdulillah Lillah, okay. Segala puji. Alhamdulillah segala puji. Li bagi ya. Di dalam kat situ Alhamdulillah la. Allah Allah lah. So segala puji, Alhamdulillah segala puji. Li bagi Allah Allah. So I nak you tahu kalimat tu mana. Kalau you dengar lagu segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam, tapi tak tahu kalimat tu mana. Betul. So I nak you faham setiap kalimat tu. Contohnya segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Okay. Alhamdulillah Rabbi. Rabbi apa? Rabbi Rabbil Alamin. Dia Al-Alamin tu, kemudian Rabbi tu. Rabbi tu Tuhan. So I nak tahu Rabbi, oh Rabbi ni Tuhan. Kan dia cakap segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Okay, mana perkataan Tuhan tu? Is Rabbi. Rabbi tu Tuhan. So jumpa Rabbi dalam Al-Quran maknanya Tuhan. Rabbi Tuhan. Cantik. Dengar tak Papa cakap kan, tengok sana. Tapi itu akan Papa ajar slow-slow untuk you implement dalam solat pandai. Okay. Sebab you dah makin besar. So I nak you punya solat meaningful. I nak you faham apa you baca dalam solat. Daripada you ikut saja, daripada you baca saja. Okay Hazim, sebab you all grow, you all lelaki, you all kena ada tanggungjawab untuk memimpin. So you kena ada benda ni untuk you memimpin. Okay, satu hari nanti you akan duduk tempat I, bawa adik-adik and anak-anak you. So you akan ajar anak-anak you juga makna Al-Fatihah tu. Okay. Okay, macam sekarang you all dah tahu A'udzu aku berlindung ba dengan. So setiap kali jumpa huruf ba dalam Al-Quran maknanya dengan. Allah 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 tidak berubah. Okay. A'udzu billah minas syaitan min daripada. Jumpa huruf min dalam Al-Quran maknanya daripada. Syaitan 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 lah, syaitan lah. Eh, a'udzubillah minas. Sebab satu pasal saya nak pecahkan min. Kalau baca straight dia a'udzubillah minas syaitan nirrojim tu pasal dia dah sambung. Kalau tak sambung ar-rojim maknanya direjam. Apa yang macam mana rejam tu, macam mana? Ha, macam tu rejam tu kita macam baling batu ikat Hazim kat sini, semua orang baling batu rejam. Ha? So aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang rejam. Pandai ayat. Ayat pun pandai. So I nak you tahu. So bila orang cakap mana perkataan kalimat yang dikata direjam.
Ha? Teologi pandai. So you tahu perkataan tu. Okay? Ha, dia cuma nanti makcik pandai. Makcik pandai. Nanti kalau dia dah dah pandai sikit, nanti baru ayah ajar macam a'udzu apa? Aku berlindung. Kalau kami berlindung, na'uzu. Na'uzu maknanya kami, kami berlindung. Ha. Kalau engkau berlindung, ta'uzu. Ha. Dia ada huruf apa kat depan, huruf apa kat belakang. Dia jadi kami, jadi mereka, jadi engkau. A'uzu sebab dia alif, selalu aku. Ha. Okay. So itu nanti supaya you boleh bawa dalam solat. So setiap kali apa yang you baca, you faham, you bagi makna. Okay. Just like when you speak English, dulu you cakap English, you slow sebab you translate, betul? At one time you dah power, dah faham, you tak payah translate, terus cakap, you faham ke? So jadikan benda Al-Fatihah dan bacaan bacaan solat tu terus you faham. Sebab kita menghadap Tuhan, kita menghadap Tuhan, kita menghadap Tuhan. Boleh? Okey? Apa? Nanti sikit-sikit. Nanti sikit-sikit. Bagi sikit-sikit. Saya akan ajar you sikit, ni sikit, ni sikit, ni sikit. Supaya nanti, saya tak ada nanti. Ayat tu besarnya ayat supaya bila ayah tak ada nanti satu hari, you dengan Abang Haziq boleh ajar adik-adik. Ha, sebab ayah dah ajar Abang Haziq, alhamdulillah adik dah boleh translate bacaan-bacaan dalam solat. So I pun nak you boleh translate. Eh, mungkin you boleh lebih daripada Abang Ali sebab you duduk dengan I sekarang. Ha. Faham? Ha, Abang Ali dah pergi belajar tempat lain. Tapi tu still dia, kalau dia tak faham apa, dia call I. So I nak you punya solat itu, solat ini tanda kita apa? Bersyukur. Bersyukur dan? Ha? Bersyukur dan? Terima kasih. Dajjal mana pula syukur kita daripada percakapan kita sebut alhamdulillah, itu syukur. Itu daripada segi perkataan kita sebut kita dapat rezeki, dapat toys, kita sebut alhamdulillah. Alhamdulillah maknanya terima kasih. Alhamdulillah maknanya alhamdulillah. Sebenarnya Li Allah Al-Alamin Rabbi Al-Alamin. Sekian sekalian alam. Faham? Allah yang mencipta alam ni apa semua. Jadi kita bersyukur dengan nama Allah. Siapa Allah tu? Tuhan apa? Tuhan sekalian alam. So bila kita sebut, kita dapat toy, kita sebut makna dia bagi Allah Tuhan Rabbi Al-Alamin. Tuhan al, bukan alam, Tuhan sekalian alam, seluruh alam. Betul. Itu kita bersyukur, kita sebut. Betul. Tapi macam mana kita nak tunjukkan tanda terima kasih kita? Solat. Betul. Solat. Itu tanda kita berterima kasih kepada Allah. Okey. Jadi, terima kasih kita kena solat. Macam-macam orang cakap terima kasih cara ni. Contohnya, Aziz bagi papa toys. Eh, terima kasih ya. Ha. Kal cakap, Aziz, terima kasih. Ayik cakap, Aziz, terima kasih. Adam cakap, Aziz, terima kasih.
Sodik cakap dengan Haziq. Haziq, terima kasih tau Haziq belanja Sodik toys. Mana yang paling baik sekali? Sodik. Sama juga kita nak say thank you dekat Allah, kita kena solat dengan yang terbaik. Ya, ada kecil. Aku ada kecil. Jadi, kita kena semua orang besar. Betul. Kita kena solat tu dengan cara yang terbaik. Okeylah, Papa suruh solat dengan penuh tertib. Betul. Sama juga Allahu Akbar. Angkat elok-elok. Anak dia Allah Akbar. Sebab kita nak say thank you. Macam mana you ucap terima kasih? Macam itulah you solat. Nak ucap terima kasih ke Allah. Adakah you Allahu Akbar? Mata melilau. Ayyukum. Ayyukum. Tengah sembahyang takkan nak tengok begitu. Tengah sembahyang tengok mana? Sejadah. Tengok sejadah, tengok tempat sujud. Tertib. Ini Allahu Akbar. Stoi. Apalah mak ini. Okay. So setiap hari kita kena perbaiki solat. Perbaiki solat. Solat betul-betul. Jangan main-main. Solat kena betul-betul. Dengar suara mayat. Solat jangan kentut. Solat mana boleh kentut? Kita tengah solat dia prik. Apalah mayat ni. Tak apalah mayat belajar kan. Okay, lain kali. Jangan kentut. Jangan tak? Siapa? Allah. Okay, dah. Nanti Papa ajar sendiri-sendiri. Jangan, tak boleh solat, tak boleh kentut, okey? Okey dah. You all, the guys, sujud. Doa kuat-kuat. Papa nak dengar. Solat ni sujud dulu. Cepat. Okey, dia tak perlu tengok. Doa cepat-cepat, Papa nak dengar. Say thank you. Ya. Kita dah mentos kan? Betul? Siapa yang bagi rezeki? Allah bagi rezeki, pandai kan? Jadi sekarang kita nak cakap apa Allah? Terima kasih. Sujud, doa, say thank you Allah. Kuat, baca kuat. Say thank you Allah. Papa, ajar dia sujud tangan dia tu macam mana? Tangan siku siku tak boleh letak bawah ni. Sujud punya tapak tangan saja. Macam tu. Betul. Kisha, tangan siku jangan letak. Siku jangan letak. Molek siku angkat. Biarkan dia tidur, biarkan. Tak ada, dia bangun dah tu. Siku jangan letak, angkat. Thank you Papa. Sebelum mati. Sebelum air jiku turun ilmu. La ilaha illallah. Tak cakap terima kasih ke Allah pun gaduh. Saya kata suram ke kubur nini dulu. Mana ada? Apa ni? Saya kata suram ke kubur nini. Mana ada? Tak cakap Terangkan lah, bukan seramkan. Kau nenek kau jadi hantu. Kau rasa nenek kau jadi hantu. Betul lah. Okay, mak. Ya apa dah. Kubur mak aku dia suka seram dia. Aku makan dia. Tapi itulah budak-budak kan. Hilang lah. Kan contohnya. Kubur nenek tu tak seram. Aku hantar kau malam-malam kat kubur nenek kau pun kau seram.